bila on mesin, mesin boleh on tapi terdapat kesan-kesan basah air dekat permukaan control panel dan collimator. Lampu boleh di onkan tapi collimation tak berfungsi ketat dan terdapat kesan basah. Switch juga tak berfungsi. UV selection ok, MS selection ok. Sekarang kita akan cuba buat shooting sama ada shooting boleh buat atau tidak. Shooting repair ok, shooting ok, charging ok. Knob ni ketat, jadi kita akan cuba buka tengok apa masalah dah kat sini. Ini dah, handle ni dah dibuka dan kita akan buka ini dengan ini untuk check switch. Nampaknya switch ni rosak, tak berfungsi. Patutnya switch ni dia kena tekan dan tenang balik. Push on, release off. Tapi sebelah sini dah tenggelam terus. Buat sementara waktu saya bypass switch ni dan switch ni cuba boleh berfungsi satu switch sahaja. Sekarang nak check knob ni, tak ketat dan tak berfungsi. Kabel ok, tak ada masalah, cuma knob tak boleh pusing. Sistem boleh buat exposure.